Sebuah cerita seorang guru terbaik pergi tiada ganti. Nama diberi Cikgu Roland bin Hasbullah, dilahirkan pada 1 Disember 1962 bersamaan 4 Rejab 1382. Beliau merupakan anak kedua daripada 10 orang adik-beradik. Sejarah penerimaan pendidikan beliau bermula di SK Felda Serijaya, Bukit Serampan, Tangkap dari tahun 1969 hingga 1974. Beliau kemudiannya melanjutkan pelajaran ke Sekolah Menengah Datuk Abdul Razak Seremban dari tahun 1975 sehingga 1979. Pada tahun 1980 hingga 1983, beliau kemudiannya melanjutkan pelajaran ke Menara Gading, iaitu di Universiti Putera Malaysia Bintulu Sarawak dalam bidang pertanian, dan meneruskan pengajiannya ke peringkat yang lebih tinggi, iaitu Ijazah Sarjana Muda Sains Pertanian di Universiti Putera Malaysia Serdang Selangor dari tahun 1983 hingga 1986. Beliau mempunyai ikhtisas dalam pendidikan setelah memasuki Maktab Perguruan Temenggong Ibrahim pada tahun 1994. Cikgu Roland pernah menjawat jawatan sebagai penolong pegawai pertanian di UPM sebelum menyambung pengajian ke peringkat Ijazah Sarjana Muda pada tahun 1983. Beliau kemudiannya pernah menyandang jawatan sebagai pembantu penyelidik di UPM pada tahun 1988 hingga 1990. Dalam menyandang jawatan sebagai seorang pendidik, Cikgu Roland memulakan kariernya sebagai seorang guru sandaran di SMK Long Heng di Kota Tinggi Johor pada tahun 1990 hingga 1994. Ketika itu, Cikgu Roland mengajar mata pelajaran Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Pendidikan Seni dan Visual, Sains, Matematik, Kimia, Fizik dan Sains Tambahan. Pada tahun 1995, beliau dilantik sebagai guru tetap di SMK Labis. Beliau mengajar di SMK Labis selama 10 tahun, iaitu dari tahun 1995 sehingga tahun 2005. Kemudian beliau berpindah di SMK Gemereh pada tahun 2005 hingga 2007. Cikgu Roland mula mengajar program pendidikan khas integrasi di SMK Gemereh pada tahun 2006 hingga 2007. Pada tahun 2008 sehingga kini, beliau mencurahkan jasa dan bakti sebagai seorang guru terbilan di SMK Buloh Kasab, Segamat. Beliau membuku PPKI di SMK Buloh Kasab dan merupakan peneraju pembangunan PPKI di sekolah ini sehingga kedatangan Cikgu Hajah Kalsum sebagai penolong kanan pendidikan khas pada tahun 2013. Hasil daripada curahan ilmu yang tidak terhingga daripada beliau dan guru-guru PPKI, SMK Buloh Kasab berjaya melahirkan murid berkeperluan pendidikan khas yang berjaya melanjutkan pengajian ke Kolej Kemahiran Swasta dan Awam dari tahun 2008 sehingga 2018. Kebanyakan daripada murid juga berjaya melayakkan diri bekerja di pelbagai syarikat. Cikgu Roland bin Hasbullah telah mendirikan rumah tangga bahagia bersama isteri tercinta, iaitu Puan Razakiah binti Haji Muhammad Zaini. Hasil daripada perkahwinan beliau, beliau dianugerahkan 9 cahaya mata, iaitu 6 orang anak lelaki dan 3 orang anak perempuan. Setelah persaraan beliau, beliau berhasrat untuk meluangkan masa bersama keluarga tersayang serta memberi sumbangan dalam aktiviti dakwah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Anwar Alim bin Ismail, penolong kanan pendidikan khas di PPKI SMK Buloh Kasab, ingin mengucapkan selamat bersara kepada Cikgu Roland. Semoga Cikgu Roland sentiasa diberikan kesihatan, dilimpahkan rezeki dan sentiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, video ni khas untuk Cikgu Roland daripada Genting, Genting Island.
Okey, saya nak ucapkan selamat bersara dan semoga berbahagialah bersama keluarga yang terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Siti Nurhasa binti Amasan ingin ucapkan selamat bersara kepada Cikgu Roland Hasbullah dan juga selamat hari jadi. Halalkan segala ilmu yang dicurahkan secara langsung ataupun tidak langsung, lagi-lagi dalam permainan petang dan juga dari segi pembuatan jadual. Terima kasih saya ucapkan kerana memberi tunjuk ajar untuk saya manfaatkan kepada anak-anak pegawai akan datang ini. Okey, seterusnya, enjoy your day, enjoy your life. Semoga apa yang dihajati tercapai dan semoga kita berjumpa lagi akan datang ini. Okey, Assalamualaikum. Okay, Assalamualaikum Cik Rola. Selamat bersara. Semoga ada rezeki, kita jumpa lagi. Roland telah mengajar kami daripada dulu sampai sekarang. Kami semua akan mengingat jadi Cikgu sampai bila-bila. Selamat datang. Kepergian beliau tentunya tiada galang gantinya. Berdayung sampan ke tanah semenanjung, hendak membeli tikalah rotan. Budi dikenang, bakti disanjung, kekal subur dalam ingatan.